Sok pajok do. Jiwak te thura. Jamde ra. Foto but. Kitan. Belong enak singa. Sakan juga nungcak suami getal gepa video na di gemen dal de ni watram de anak mia yan kuja dia pode dal sa ri angin igen ba dia o nami mak kuja di gemen dal ri ang jok sa mak cenok na semang ba video kon yang na gata mak ge tau jau jau video kon yang bom bye bye. Sokpajok do ni Watram Resort Kisangchi ga sodio sila mai ken ara Jendela apa rakun gua kainuk mau? Akhir akhir tak kena tu. Hello. Nak apa nak apa nak apa? Cucu lah, mereka. Supaya doktor ni Watram, I love ni Watram lah, ni Watram itu. Sema, cura cura sungguh mukho ni watir aku. Bu baru login. Foto foto bu. Aro. Nada. Ni watram resort owner ibaha. Aro. Belong ni nak singa. Tunggu na. Tak mau. Banana swing again. Thura, ichi wakte thura. Ni watte ro onok tau chunga. Ase ma? Hmm. Banyak pula. Ase ya? Dia mana capri rodo sting lah mu. Muka sembara sih jo. Red Bull high energy. Em muka orang juga kat sini. Wine wong juga je ko. Wino kau mah? Kau bang iwang tu di je deh. In si je. Apa kau in ba? Kita capri tak kaya anggup. Nah semua jaga lakon ba. Biar jaga lakon deh. Apa jaga? Ia simple call itu. Tadi wadah apa cakno? Kisting. Tapi ya kisting yang tengok. Tapi orang kisting pun nama nama. Lagi kita mana? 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 Kalau nengah di sini, di sini ada. Kalau di sini, di kiri di rumah apa semua? Oh,
Tawas libat mo? Mayroon pa katin jo, tanda jo. Pero ano ka lang jo? Pero chibro mo dumugon pa ano lang jo? Tisa na bisyong yun. Kaya tumna ba yun? Kaya tumna?